Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tahun baru saya ucapkan kepada semua. Alhamdulillah di pagi yang mulia ini kita dapat bersama-sama mengikuti program webinar yang bertajuk keselamatan berbasikal di jalan raya. Selamat datang saya ucapkan. Saya juga ingin mengucapkan setinggi-tinggi perhargaan atas kehadiran anda semua yang sudi untuk meluangkan masa dengan menyertai kami secara langsung. Pada pagi ini terutamanya Dr. Nur Ashkin dan Encik Megat selaku pensyarah Fakulti Sains Kesihatan UITM Kampus Punca Alam dan para pencerama. Saya memohon kerjasama tuan-puan untuk mengisi feedback form yang akan dikongsi sepanjang program. Dan jika tidak keberatan, tuan-puan boleh berkongsi link ini supaya kita dapat berkongsi manfaat bersama-sama. Jika ada soalan, anda boleh tinggalkan di ruangan komen sepanjang webinar ini berlangsung. Saya, Kausar binti Rizwan, selaku moderator akan menerangkan secara ringkas tentang tertinggi program kita pada hari ini. Sesi pertama akan bermula pada pukul 10.10 .10 pagi dan sesi kedua bermula pukul 11.15 pagi. Diikuti sesi bergambar dan diakhiri dengan acara quiz di mana anda berpeluang untuk memenangi Grab e-voucher bernilai RM100. Untuk makluman semua, program webinar ini diadakan berikutan peningkatan aktiviti berbasikal di jalan raya sejak pandemik COVID-19 melanda. Tujuan utamanya adalah untuk mendidik dan meningkatkan kesedaran tentang keselamatan ketika berbasikal di jalan raya. Selain itu, program ini juga, juga bertujuan untuk memberi pendedahan yang lebih mendalam mengenai peraturan dan keselamatan bagi penunggang basikal supaya statistik kemalangan jalan raya dalam kalangan penunggang basikal dapat dikurangkan. Tanpa membuang masa, saya menjemput Encik Zaidi Zulkifli untuk membaca doa bagi memberkati program kita pada hari ini. Dengan segala hormatnya, saya menjemput Encik Zaidi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyfi anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain. Al ya Karim, Ya Wajud. Sesungguhnya kami berhimpun pada hari ini bagi menyatakan kesyukuran di atas kurniaanmu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba mu yang sentiasa bersyukur sama ada nikmat yang sedikit lebih-lebih lagi nikmat yang boleh berwah kepada kami. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Engkau berkatilah dan rahmatilah perjalanan program keselamatan berbasikal di jalan raya pada hari-hari ini. Sesungguhnya, engkau maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menimbul ilmu-mu yang sangat luas bagi mengembangkan ilmu pengetahuan kami sebagai hamba-Mu yang Engkau reda'i. Justeru, berkatilah dan rahmatilah penyimpunan kami ini. Punyakanlah kepada kami ilmu-Mu dan sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayah-Mu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan meyakati serta mengamalkannya. Ya, ya Allah, ya Tuhan Yang Maha Esa, lebih kerasa. Kami mohon kehadiratmu semoga engkau jadikan program ini sebagai satu wadah untuk kami bersatu bersatu padu bekerjasama dan bantu membantu di kalangan kami. Kau berkatilah perjumpaan kami pada hari ini ya Allah. Semoga ini ada terima sebagai satu perhimpunan yang mendapat keredaan darimu. Allahumma ij'al ja jam'ana hadza jama'ar marhuma watafarraqana mim ba'di tafarraqana ma'fuma wala taj'al ja fina wala minna syakiyan wala mahruma ya za jal jalal wal ikram jadikal la pimpinan kami ini pada pimpinan yang diperkatiti dan dirahmati dan jadikelah perpisahan kami selepas ini selepas selepas ini sebagai perpisahan yang engkau pelihara daripada bahaya dan juga keburukan. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah waqina azaban. Wassallallahu alai sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Amin. Terima kasih Cik Zaidi atas bacaan doa. Seterusnya, saya menjemput Puan Fitra Asikin selaku pengisi program untuk memberi sepatah dua kata berkenaan program kita hari ini dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih diucapkan kepada moderator Cik Kausal Rizwan yang saya hormati Encik Megat Azman bin Megat Muhtar Ketua Pusat Pengajian Kesihatan dan keselamatan persekitaran UiTM Puncak Alam. Yang berusaha Dr. Siti Norashikin binti Muhammad Syafuddin, Pensyarah Pusat Pengajian Kesihatan dan Keselamatan Persekitaran UiTM Puncak Alam. Tuan Yusaimi bin Yusof, pegaw penolong pegawai penguat kuasa Jabatan Pengangkutan Jalan, bahagian keselamatan Jalan Raya Putrajaya selaku penceramah satu. Encik Fazlan Adili Mustafa Kamar, pakar berbasikal serta pengasas Plan A selaku penceramah dua dan hadirin yang saya hormati sekalian. Pertama sekali saya merakamkan setinggi-tinggi ucapan terima kasih dan tahniah kepada jawatan kuasa program webinar keselamatan berbasikal di jalan raya iaitu pelajar-pelajar sarjana muda fisioterapi EPJJ semester 5 UiTM Puncak Alam kerana telah bertukus lumus menjayakan webinar pada hari ini. Terima kasih yang tidak terhingga juga ingin saya ucapkan kepada Encik Megat dan Dr. Siti Norashikin selaku penasihat program atas nasihat dan bimbingan sepanjang usaha merealisasikan program webinar ini. Hadirin yang dihormati, seperti yang kita sedia maklum, aktiviti berbasikal kini menjadi satu trend yang mendapat tempat dalam masyarakat di Malaysia ketika ini. Sejak tamatnya tempoh perintah kawalan pergerakan COVID-19 di Malaysia, kita dapati Malaysia kita dapati semakin ramai rakyat Malaysia yang sudah mula menjadikan berbasikal sebagai satu aktiviti riadah mereka. Ini pada pandangan saya adalah sesuatu yang positif di mana dengan beriadah seperti berbasikal, kes-kes kesihatan seperti non-communicable disease dapat dikurangkan di mana kes-kes ini dianggarkan telah membebankan negara sekitar 12.8 bilion ringgit Malaysia dari segi kerugian produktiviti seperti yang telah dilaporkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia pada tahun 2020. Namun begitu, aktiviti berbasikal juga menyaksikan peningkatan kes kemalangan jalan raya kebelakangan ini. Sejak 2019 hingga September lalu, sebanyak 507 kes kemalangan penunggang basikal dilaporkan dan daripada jumlah tersebut, 241 kes melibatkan kematian cedera parah 80 dan cedera ringan 186 kes. Dalam masa yang sama, kita turut menyaksikan video-video yang tular di media sosial yang memaparkan kecuaian dan kesalahan lalu lintas yang dilakukan oleh penunggang-penunggang basikal. Tindakan ini dapat dilihat membahayakan keselamatan penunggang itu sendiri dan pengguna jalan raya yang lain. Jadi, Inisiatif dan objektif kami pada hari ini adalah untuk kami kongsikan bersama para hadirin dan membincangkan tentang keselamatan berbasikal di mana kami telah menjemput dua orang penceramah yang sangat berpengalaman dalam isu ini. Akhir kata, kami berharap agar webinar ini dapat memberi manfaat kepada semua pengguna jalan raya khususnya penunggang-penunggang basikal. Hidup ibarat berbasikal untuk kekal seimbang kita terus kita harus terus bergerak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian terima kasih. aktiviti berbasikal antara riadah popular dalam kalangan rakyat Malaysia sepanjang tahun ini ia dapat dilihat dengan peningkatan jumlah dan kegerapan penunggang basikal di atas jalan raya. Namun sejak kebelakangan ini timbul kemarahan, kemarahan orang ramai dengan sikap sesetengah penunggang hingga tular di media sosial. Laporan Siti Khadijah Jaafar pentadbiran negara yang gagal memastikan ciri-ciri keselamatan terutama yang tiada lampu hadapan, brek dan loceng. Ketua Daerah Jaya Fazil Kejadian dilaporkan dalam kesalahan semalam di Kota Jaya di Ramadhan dan Dari Ismail. Nusi kamera papan menyelesaikannya di mahkamah. Video berlaku serupa sepuluh dua tersikal turut mendapat maklum balas berbagai pihak. Siang tadi, Nusi Muhammad Fazil memerhati jenayah masyarakat bagi mencapai kesedaran dan nasihat ada pula menghalang laluan Untuk dan tidak mengikut dengan jalan raya jelas sehingga mengancam keselamatan di yang lain. Mengikut mengikut di lain. Menyebabkan mendatangkan kemarahan dan, kemudian dan kemudian tidak ada kesesaan tak lintas ada berbeza membawa basikal tidak memasang lampu pada basikal dan kaedah kaedahan faktor jalan yang tidak ada keselamatan berkebenaran teknologi. Dan undang-undang ini bukan undang-undang baru kerana ia telah wujud sejak tahun 1959 lagi, bukan sekarang. Basikal aja ni sekarang yang baru. Kalau undang-undang ni masih lama lagi. ah ha? Peraturan jalan untuk berbasikal masih sama lagi. Cuma penguatkuasaan dulu tak tak di Kuasakan. Selain itu, pengguna basikal boleh disaman mengikut Seksyen 54 Kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 atas kesalahan menunggang secara melulu, Seksyen 79 Kurungan 2 kerana gagal mematuhi papan tanda lalu lintas dan Seksyen 112 Kurungan 3 Akta Sama kerana melakukan mana-mana kesalahan berbasikal. Berdasarkan statistik enam kes kemalangan jalan raya melibatkan basikal di Putrajaya direkodkan tahun 2019 dan meningkat kepada 12 kes termasuk satu kes maut pada tahun lalu. Kes maut membabitkan seorang wanita apabila basikal yang ditungganginya dirempuh sebuah lori dari arah belakang di atas jambatan berdekatan Kelab Tasik Putrajaya, Presiden 8 pada 19 Disember lalu. Terima kasih Puan Fitra atas ucapan dan pantun yang menarik. Okey, sekarang untuk pengetahuan semua, penceramah pertama kita merupakan penolong merupakan penolong pegawai penguat kuasa di Jabatan Pengangkutan Jalan, Bahagian Keselamatan Jalan Raya, Sajaya dan telah berkhidmat di Jabatan Pengangkutan Jalan Raya sejak tahun 1993. Beliau berpengalaman luas dalam menyampaikan ceramah kesedaran tentang keselamatan jalan raya. Dengan segala hormatnya saya menjemput tuan Yusani bin Yusof untuk memulakan sesi ceramah. Okay, terima kasih. Terima kasih. Terima dulu pada tuan kita hari ini ya. Wan Aqsar. Uh, sebelum ni saya akan uh, share uh, saya punya slide untuk sama dengan uh, Sejarah semua ya. kita okay, dulu uh, nampak tak slide saya tanya dulu eh sebelum saya teruskan uh, boleh ya okey alhamdulillah uh, terima kasih kepada pihak penganjur kita hari ini dan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang berada kat si yang bersama dengan kita hari ini uh, ini kita ada lebih kurang insyaAllah sejam. Uh, sejam. Orang oh, pakai memang sejam pun kan. Pakai jam. Okey, kita nak kongsi tentang uh, peraturan ataupun undang-undang yang raya ya di akta bawah akta pengangkutan jalan ya akta 333 dan bawah kaedah-kaedah dan saya juga akan kongsi juga tuan-tuan uh, di sini untuk bukannya tuan -tuan di tuan-tuan sini sebagai jadi uh, penguat kuasa bukan tapi sebenarnya sekadar nak kongsi untuk tuan tahu punca kuasa dan peraturan undang ini wujud dan apakah peranan yang akan kita uh, lakukan daripada pemegang kuasa sendiri dan uh, saya sebenarnya daripada bahagian keselamatan Jaya Raya kalau saya ingin kongsi sebelum ni kita dikenali sebagai GKJR uh, jabatan tu dulu jabatan sekarang kita bahagian kita bersama dengan uh, JPJ jadi pinjamkan ah, di bahagian ah, di kita jk, di JKJR kita dululah nah, sekarang ni kita bersama bersama dekat bahagian keselamatan uh, raya yang JPJ lah untuk untuk makluman. JPJ macam orang sebut kan, Jabatan Paling Jahat lah apalah. Tapi hari ini kita nak kongsi tentang keselamatan tuan-tuan, tentang peranan dan undang-undang tu apa tujuan dia wujudkan peraturan undang-undang dan kuasaan dilakukan tujuan apa dan kita sebelum tu kita nak perkenalkan dan saya ni antara salah anggota lah Kata orang, kalau kita buat kuasa ni Kita biasalah Kita akan ambil tindakan saman orang selalu marah Kita Kita kita, kita berada tengah tepi jalan tu kan Macam-macam Orang sebut Jin pengujalan lah Macam-macam lah kan ha, DPJ juga Orang kata Tapi hari ni kita Situasi keselamatan Dan peranan undang-undang Untuk Untuk keselamatan Tiga bersama Dan saya Saya beranggapan Semua yang ada Berserta dengan kita ni Semua ada lesen memandu Dan ha, Pernah memandu Dan Tuan-tuan ha, pernah menunggang Tandaan ha, Kalau kalau tahu tentang peraturan undang uh, lebih mudahlah kita nak terangkan tentang uh, tentang uh, apa yang akan terjadi memandu jalan raya nanti ya dan uh, itu yang nak maklumkan kepada tuan dan sebelum ni saya akan teruskan uh, kalau ada sebarang pertanyaan boleh tanya ya uh, saya sebab sama dengan JPJ ni dah dah 28 tahun sebelum ni pun uh, kalau kerja jabatan lama lagi dah masuk 31 tahun dah bertugas dekat jabatan kerajaan ni ya untuk JPJ ni semua bahagian kita dah Uh, kita dah duduk, maksudnya uh, dia banyak bahagian-bahagian kat JPG ni kan uh, Termasuk pernah jadi tester, tapi kalau dengan saya tak parah pun, tak garang pun kan Senyum aja okey tak apa Dan uh, hari ni kita nak kongsi tentang peraturan undang dan sikit sejarah tentang uh, JPG tu sendiri Dan kalau kat sini kalau ada yang berkesempatan untuk tuan-tuan kalau nak sudi masuk ke laman web kami boleh masuk www.jpj.gov.my sebarang pertanyaan boleh tanya kat situ dan kalau sudi juga kau tuan kat sini kalau nak tahu tentang tip-tip keselamatan jaya raya boleh masuk dekat di kita punya FB ya FB iaitu Majlis Keselamatan Jaya. Ha okey Majlis Keselamatan Jaya Raya, salah satu bahagian yang kita kita jadi rusia di situ dan kita memperanan apa yang kita nak buat konsep tentang keselamatan. Sebelum ni, dekat JPJ, saya ada tiga konsep keselamatan yang lain iaitu uh, pendidikan. Lepas tu, kita ada satu lagi bahagian uh, kita nak buat dua-satu pengawasan dan pembinaan kenderaan. Tapi bila tubuhnya di KJR, satu dulu, ada dua-satu lagi iaitu kajian dan perancangan. Itu yang tubuhnya Meros lepas itu. Untuk maklumat tuan-tuan lah. Ya. Dan uh, tak ada saya tak cerita jabatan saya ni. Kalau orang tak, tak kenal, maka tak cinta. Aa, kat sini pun banyak orang kata, jumpa kat JPJ ni tak kerja lain. dengan kata, apa dah kerja dia orang ni? Tapi untuk makluman tuan-tuan, peranan dan fungsi JPJ ni perlu wujud tak wujud lagi kalau sejarah penubuhan dia begitu panjang. Aa, tahun 1899, zaman kerajaan British lagi. Aa, zaman dulu ya. Tapi untuk kita sambut tahun 75 tahun aa, sebelum ni dan akan terpaksa sejak 76 tahun sebab tubuhnya... Aa, Tuan-tuan Tanah Melayu ni contoh ni dulu 1 April 1946 Peranan dan fungsi Nanti kita akan beritahu peranan JPJ sendiri Supaya tuan-tuan tahu Dia kata apa ni, diorang ni buat kerja apa ni kan Itu dia akan bertanya balik peranan dan fungsi Okey tuan-tuan untuk makluman Dan fungsi JPJ sendiri Fungsi JPJ Aktiviti dia Siapa sudi boleh tengok harga rotek kat bawah tu Berapa harga rotek tadi Ya, Terangkan sikit Tuan-tuan ha. bayar road berapa kereta tuan-tuan? Dia panggil lesen kereta motor. Bukan lesen cukai jalan. Bukan. Dia cukai kenderaan. Okey. Uh, ha, road dia tak mahal pun. Ha, lebih kurang dalam setahun RM24,000 saja. Kendaraan dia jenis macam ini. Ya. Tengok yang jenis kendaraan lain. Saya nak kongsi tuan-tuan supaya tahu peranan TBT yang pertama sekali. Tugan peranan DPJ adalah mendaftarkan kendaraan. Maksudnya kendaraan yang tuan-tuan nak gunakan yang raya. Ha, termasuk basikal ke? Ha, mesti perlu daftar kat JPJ. Macam mana kenderaan yang perlu daftar, kita daftarkan dan dilesenkan. Kalau dilesenkan, kita bagi nombor pendaftaran. Ya, peranan besar itu. Dan setiap kenderaan yang perlu ada jalan raya, apa masuk jalan nanti kita akan beritahu kat tuan-tuan supaya tahu punca kuasa kat situ dan apa yang undang-undang, kenapa undang-undang di, uh, di, peraturan harus diadakan. Dan peranan JPJ juga melesenkan pemandu. Melesen kan Sebab Untuk yang naik motor Naik kereta Dia, tahu, dia ada lesen Dia tahu tentang peraturan undang Tanda-tanda jalan Lebih kurang 140 tanda jalan Apa yang harus Tindakan Plus KPP Tapi untuk basikal Dia tak ada belajar Tentang peraturan undang, -undang. Tapi apakah peranan Dekat situ dan juga melesen ke pemandu dan kita buat kawasan undang jalan raya maksud jalan raya ni banyak orang tak faham jalan raya ni kat mana ha, itu akan akan kita terangkan untuk tuan-tuan tahu kat mana kita aspek kita ambil tindakan kita ada satu lagi bahagian bahagian kujian otomotif maksudnya semua kenderaan yang ada di jalan raya perlu perlu ikut peraturan-peraturan yang, yang ada bahagian otomotif contohnya untuk kenan-kenan terbaru ya 2012 contohnya mesti ada airbag kurang punya dua Ha, lepas tu kita okay, ada FOC untuk uh, untuk kedudukan pakai kursi keselamatan 2005 2015 uh, 2015 uh, 2015 uh, okay, contohnya so, kena perlu ada maksudnya kenderaan yang ada jangan raya perlu ikut spek yang telah ditetapkan Termasuk basikan. Nanti akan betul bentuk-bentuk basikan -bentuk yang sebenarnya ada di gaya, bentuk-bentuk basikan untuk sukan. Dia berbeza. Uh, dia berbeza sebab dia berbeza sebab yang mandu kat gaya ni sekarang ni untuk yang menunggang sekarang ni, dia berbeza dia tahu tentang apa teknikal-teknikal ataupun bersegi bentuk buah kendaraan tersebut. Dia berspek kan? Dapat. Nak beritahu juga JPJ merupakan kutipan uh, hasil. Bukan untuk JPJ. Dia serahkan kat MOT dan tentuan daripada bahagian dekat janggaya uh, dia akan emotif sendiri tentang apa nama harga-harga tentang kenderaan kenderaan sisi yang kenderaan yang ada dan peranan yang kita bawa hari ini iaitu keselamatan penunggang pemandu dan kenderaan bila kita resenkan kenderaan kita resenkan pemandu dan tanggungjawab bagi kami untuk pastikan dia selamat dia juga melibatkan juga pejalan kaki dia melibatkan juga dia melibatkan menaiki basikal yang menggunakan jaya termasuk binatang yang ada jalan raya Aa, kita bukan nak cerita pasal kebinatangan tak. Nak cerita kan manusia yang ada jalan raya, semua ada jalan raya. Termasuk orang susah, termasuk orang kaya, kan? termasuk orang yang orang gila, termasuk yang semua ada jalan raya. Itu yang kita fikirkan apa keselamatan yang perlu ada. Nah, bila dikatakan yang kenderaan, jumlah terkumpul aa, sepanjang aa, bulan September, ada uh, berkurang 16 aa, 16,000 uh, pemandu-pemandu yang ada. Maksudnya setahun lebih kurang 15,000 pemandu-pemandu yang ada jalan raya. Dan kenderaan terkumpul lebih kurang uh, 31 dan jumlah kenderaan yang aset aktif maksudnya renew untuk uh, lesen lah, uh, lesen, uh, lesen kereta motor. Bukan uh, cukai jalan eh, lesen kereta motor eh. Cukai jalan tuan-tuan yang bayar dekat, dekat bayar dekat Pazatul tu. Ha, itu cukai jalan. Ya. Untuk makluman eh, 1.3 juta. Kita konsisten nak cepatkan sikit. Setelah peraturan ni, ni cara detail ya eh, untuk tahunan tuan. Ya. Tapi dan jumlah bila jumlah kenderaan yang meningkat, kita ada buat kajian sesuai kita dapat kurangkan kadar kemalangan dan kematian sebuah jumlah kenderaan yang ada yang raya. Itu kita buat kajian kat situ dari segi pendaftaran dan melesenkan kenderaan. Ya ni lesen basikal. Ha, ha Dulu lesen basikal eh, rahsia basikal pada tu, uh, 1941 zaman Jepun lagi. Ha sampai 1980. Ada lesen basikal dulu tau. Ha bayar tak banyak pun RM2. Sama sama dengan harga basikal uh, naik naik motor ni kan. Ha motor RM2 untuk CC uh, 105 uh, uh, 150 cc ke. Ke bawah untuk makluman eh. Ha, ni tapi dia daftar dekat mana? Dia daftar dekat kajian tempatan. Ya? Tapi buat masa ni kajian tempatan tak kita tak balik dekat sebab situ sebab apa sebab bila basikal ni dia bawa bukan satu tempat ni. dia menjajah semua tempat kan eh, dia bawa okey dan untuk makluman semua nah ini jumlah pemandu yang terkumpul kita tengok lelaki atau wanita jumlahnya sama aja pemandu-pemandu yang ada yang ada lesen tapi kalau rasa tak nak ambil lesen semua kita naik basikal lah dia Okey, basikal pun tujuan pertama ni basikal. Kita tengok kebanyakan yang basikal untuk pergi ke pejabat, pergi ke uh, ke uh, dia punya kata orang pergi ke kilang contohnya banyak-banyak pemandu-pemandu asing kan kita tengok sini kan. Tapi bagi kita yang ada kat sini kebanyakan digunakan sebagai untuk beliadah kan. Tapi yang tu kita nak kongsi dengan tuan dan apa istilah bawah Seksyen 2 Akta Pertanian Jalan. Ha, itu untuk makluman tuan-tuan. Ini buku dia untuk makluman tuan. Ada dua buku yang ada baca. Ini Akta Pertanian Jalan. Ya. Tak, tak, tak jelas kan nampak sini. Akta Pertanian Akta 33 ni. Apa yang disediakan dalam uh, Akta ni sebut. Apa itu pemandu atau penunggang maksudnya. Ya. Dia kata maksud penunggang atau pemandu pembuatan pemandu dan tikah laku pemandu. Termasuk penunggang, penunggang dan penumpang uh, ataupun pembonceng dia berbeza. Ya. Ini di bawah uh, bawah section uh, 2 dua, orang pada masa itu sedang memandu satu kenderaan motor dan hal satu kenderaan motor yang tidak bergerak. Termasuklah orang pada masa itu bertanggungjawab bagi memandu kenderaan sebuah. Termasuk kenderaan yang parking tu maksudnya kat situ ya, untuk maklumat. Dan kita bawah kurungan bawah bawah kaedah, ha, ini kaedah 1959, ha, ini kaedah lama tapi masih diguna pakai sebab ada perbezaan di antara seksyen dengan kaedah ini berbeza. Contohnya dalam kaedah dia beritahu, bukan nak jemput kawasan tuan eh, mesin pasang nama pendaftaran, cara pemasangan di kaedah. Ha, macam tu, pemandu diartikan sebagai orang yang memandu, menarik, menolak atau menyorong sebarang kenderaan. Masuk kenderaan termasuklah, kenderaan bermotor atau tidak bermotor. Hendaklah dimasukkan perbuatan sendiri. Itu bawa Yashen tu. Dan selalunya orang akan pertama orang akan cakap pasal sikap. Ha, ini bersama dengan saya, bertuah bersama dengan tuan. Orang yang hebat kat sini. Orang yang akan menentukan kebaikan dan keburukan akan datang dan tuan-tuan kat sini orang yang hebat kerana orang yang belajar ni hebat sebab membentuk sikap ni adalah sama sekali bentuk sikap ada tiga konsep bentuk, sikap manusia ni pertama sikap terbentuk dengan ilmu dan tuan-tuan hari ni bersama kita tutupkan ilmu dapatkan ilmu untuk jadikan sikap kita dan kita tahu tentang peraturan undang tu kita tahu kedua peranan yang paling penting bersama. Kita nak terkumpulan yang bersama. Bila sikap bentuk dengan kawan-kawan, dengan bentuk kawan-kawan kita yang ada sekarang ni, maksud sikap kita terbentuk Satu lagi, pengalaman. Ataupun kenangan dia. Ataupun orang kata, ber pada yang dia tahu kan? Dia, dia, dia tahu daripada orang orang lain, ah, bentuk sikap dia. Tapi nak bentuk ni nak jadikan yang sebetul-betul dia bentuk, kata yang segera, kita buat penguasaan. Bukan kita nak hukum, tapi hakikatnya kita nak bentuk tuan-tuan sendiri ada, kita tengok kat rumah ada peraturan, dekat luar ada peraturan macam mana kita nak bentuk peraturan tu kita buat peraturan yang perkuasaan perlu dilakukan supaya diorang mengikuti ya, dan untuk pemandu ni, kita sedia maklum untuk pemandu, dan untuk makluman tuan-tuan sebab kita perlu uh, corak penunggang dan uh, cara untuk menyelamatkan diri, uh, itu nanti akan diterangkan lebih lanjut oleh panel kita yang kedua kan, macam mana, dan seni uh, seni yang perlu dipelajari dan diamalkan semasa menunggang. Ha, ini perlu kita belajari. Dan konsep dia ada tiga je. Tiga unsur penunggang iaitu pengetahuan, kemahiran dan juga sikap yang positif. Walaupun jatuh macam mana pun, kita fikirkan balik sebab kita ada kita ada fikir apa yang kita nak buat dan tujuannya pertama nak ada empat yang kita minta iaitu menyelamatkan nyawa, harta, masa dan keluarga. Kita ada keluarga yang kita sayangi dan daripada masa yang kita ada sekarang ni dan masa akan terus berlalu. Dan dia juga tahukah tuan-tuan tiga faktor. apa faktor utama dekat kematian rakyat Malaysia? Kalau orang tengok banyak apa punca kemalangan ni? Ya. Punca kematian ni kita tengok paling tinggi sekali lah penyakit jantung. Penyakit kerana paru-paru, angin akma dan kemalangan dan penyakit pernafasan. Maksudnya segi kesihatan. Kesihatan dirilah. Satu lagi kemalangan. Macam mana cara-cara kita nak melak kemalangan ni? kan? Ya? Dan kita itu kongsi kat sini. Dan tujuan pertama daripada bahagian kami untuk mengelakkan kemalangan berlaku iaitu kematian dan tujuan dia jadikan kosong kemalangan tapi boleh kata kami capai. Dan sebab itu kita buat banyak kempen iaitu pakai topik ledak ya, patuh hak laju, jalan tempat dan tempat yang sepatutnya. Sebab jalan ni ada dalam kaedah dia bang yang tahu untuk menintas jalan contohnya, mati 100 meter tempat yang ada kena ikut lain lalu lintas ataupun stand tan tan jalan kaki tu, tu, tu. dia ada bawa kaedah tu ya lepas tu kursi keselamatan kanak-kanak gunakan handphone handphone dia banyak boleh guna handphone tapi mesti bebas tangan lepas tu mengikuti kenderaan dan juga pakai tali pinggang tu jangan bukan tali pinggang untuk takut kita tercampak ke luar dan untuk makluman tuan-tuan kat sini semua kita merupakan antara 30 daripada 200 negeri yang dunia yang paling tinggi kadar kemalangan maut maksudnya mati matilah senang cakap antara 15 hingga 20 orang setiap hari. Maksudnya hari ni ada orang mati lagi, tadi pun ada orang mati lagi. Tengok aksiden dengan lubang dah jadi macam-macam kan dekat dekat situ atau tentu Tapi macam mana? Tapi kalau kita nak buat kajian, tatik kemalangan ni untuk makluman kita dapat daripada PDRM M untuk dapatkan kumpulkan makluman kemalangan. Tapi sebelum ni kita cerita pasal kat dunia tu. Kemalangan dengan dunia ni. <coughs> kita tengok dekat sini saja nak kongsi dulu. Dan uh, jumlah punca kematian ni, uh, kemalangan jalan raya ni jumlah yang ke-8 tinggi setiap 24 saat Menyebabkan 1.35 juta orang terkorban yang banyak terlibat adalah lelaki. Ha, 3 4 adalah lelaki. Pada lelaki-lelaki yang ada kat sini, jaga jaga diri satu orang. Takut nanti anda terlibat dengan kemalangan, anda masuk jadi dalam angka kita, angka kematian dan peranan paling besar untuk kematian adalah untuk motosikal. Ini dunia eh. Dan 20, 23 daripada perjalanan kaki itu sendiri sebab itu kita buat kempen untuk perjalanan kaki dan yang 3% kat dunia lebih kurang untuk basikal, untuk menaiki basikal. Ya? Termasuk eh dan uh, fungsi yang ni saya ingat saya uh, teruskan daripada ini untuk dunia kita sebab kita, kita kita sibuk dengan CRS tu ya sebab satu dunia berkatakan Malaysia ni merupakan tak penting dari segi uh, apa, nama keselamatan di raya sendiri dan Malaysia merupakan tempat yang paling baguslah Malaysia boleh uh, kalau 2018 lah, kita tengok kita bawah Afrika Selatan ya kalau tengok Norway tu lain sikit uh, kita jumpa tempat yang tertinggilah jumlah kemalangan untuk 100 uh, kilometer km eh, untuk kilometer ada uh, di sini dan juga merupakan ada 10000 buah kenderaan kita lebih kurang dekat punya Amerika, Amerika, Selatan kita dekat uh, 2018 tapi kalau ikut yang terbaru pun uh, saya tak, saya ambil yang lama tapi kalau yang baru pun sama je kita ni masih tingkat lagi sebab kita nak buat tindakan aja kerja lagi ada ada tentangan dan bangkangan dia kata kita sibuk nak cari duit katanya Aa, nak cari apa ni kata yang kita lakukan macam basikal sendirilah kita pun tak banyak ambil tindakan lagi hanya mengenai sehatnya untuk budak yang untuk apa untuk budak-budak uh, biskal uh, lajak itu kita ada ambil tindakan uh, sebab ada lagi saman yang terjadi mati kan ya, contohnya ya, apa yang terjadi kat situ di Asia Tenggara Malaysia merupakan negara yang ketiga ha, dengan Malaysia ni dan tengok Indonesia lagi bagus lagi ah ya. tengok ha, kalau tengok pada Singapura dengan dengan Brunei ha, satu ketika dulu mereka bersama dengan kita kan ha, Singapura peraturan dia orang kenapa dia ikut kerana baca peraturan yang amat ketat siapa pernah pergi Singapura kita tahu ya Singapura eh ha, contoh, Malaysia sebab undang-undang yang sama kan tapi masalah kat Malaysia ni banyak sangat kita bagi kelonggaran dan kita sikit nak cerita kepada kedah kemalangan ni Sorry eh, kita ambil kongsi sikit. Ha, ini kerana kemalangan. Kita dapatnya untuk tahun ni kita menurun. tapi banyak melibatkan perjalanan kaki, kereta dan motosikal. Dan jumpa yang tertinggi kita tengok tadi. Kalau tuan-tuan dekat sini, kalau mak duduk kat Selangor. kita ingat hingga bulan Jun lah kita ambil jumlah kematian. Tapi yang terangkat akhir, yang tu belum ni tahun lepas pada Sampai bulan 12, kita sebenarnya lagi meningkat tinggi. Ya. Termasuklah ya, yang tertinggi dan lokasi-lokasi kemalangan. Kat sini bukan apa. Bila kita tengok kat sini baru kita ambil tindakan kuasa mana yang kita ambil penguasaan. Oh, Ini jumlah uh, kata orang yang segi umur. Uh, kalau angka umur yang ni 25 ni hati-hati. Ha, ni angka-angka melibatkan kematian dengan pembuncing dan penggang ya. Ini jalan kaki kita kongsi tuan-tuan untuk basikal. Kita tengok basikal hingga bulan Mas uh, 16. Tapi hingga hingga bulan Jun, September kita ada ni. Dan bulan 12 pun ada sebenarnya. Tapi kita jumlah dia meningkat atau tak meningkat. Ha, itu takut. Risau ni cakap pai. Kita tengok uh, basikal 1.7% jumlah uh, kemalang, uh, jumlah kematian. Eh. Bukan kemalangan saja kematian. Ini tempat-tempat yang melakukan kemalangan ikut negeri, keseluruhan untuk 10 tahun. Untuk berhabis bulan September. Dan hari ini saya tunjukkan tuan-tuan. Ha, ini bulan September tahun 2021 tahun lepas. Ya. Hingga bulan September kita ambil daripada PDRM kita dapat maklumat. Lebih kurang dah berapa orang dah mati ya? 60 orang dah mati. Ha, uh, maksudnya saya ingat uh, kalau tuan-tuan kat sini nanti tengok kalau dari segi kalau mati kita terus kebumikan tak apa tapi kalau segi kecederaan tu ya, risiko segi trauma dia sendiri kan ya? itu yang paling bahaya ya. daripada adat mula-mula nak bersukan tiba-tiba jadi balai dan kiraan bagi untuk untuk orang yang sakit yang mati ya yang cedera parah dan jumlah pengiraan 2018 yang terbaru lebih kurang satu orang meninggal jumlah kematiannya nilai dia lebih kurang 3 juta macam tuan-tuan kat sinilah orang yang bijak orang yang pandai orang yang tahu tiba-tiba anda mati pelajaran sebelum ni buat pinjaman apa semua nilai tuan-tuan tu -tuan, amat tinggi bagi kami ya dan tuan-tuan mungkin akan jadi orang lebih hebat tapi apabila terlibat dengan kemalangan kalau tiba, -tiba dengan kecederaan parah sini nilai yang ditambah ya, ni daripada meros ya dan uh, sasaran yang kami laksanakan sekarang ni pada penunggang, uh, penunggang, motosikal sendiri. Apa tu untuk kereta, kereta kita tahu kepada satu pada pemandu. Apa tu kita tahu sikap dia ada uh, faktor melalari iaitu cuai iaitu menggunakan handphone semua kelajuan dan penyenggaraan kenderaan. Apa tu uh, penunggang uh, Mikrobiti ni kita dah tengok ada undang-undang akan dipindah tapi tengok macam mana sebab ada pindaan dia kata hingga sehingga 50 km sejam tapi kawasan sekolah 30 minit sejam bagaimana yang gunakan uh, kandan kandan yang uh, yang elektrik yang tidak ikut spek yang ditetapkan Bagaimana ke, ke lokasi yang lokasi yang mereka harus gunakan ha, contohnya ya nanti kita tahu dan ini yang tahu uh, salah satulah daripada bahagian kami ha, bahagian keselamatan dan raya bersama dengan PDRM yang tuan tengok sebelum ni. Kita buat kempen tentang keselamatan, kita bagi nasihat. Itu banyak lagi kalau tanda-tanda macam mana, cara duduk dengan betul, apa yang perlu dibawa. Semua kita akan kongsi di sini, insyaAllah. Apa yang kita bawa bersama dengan dengan di Putrajaya tentunya. Sebelum ni pun kita pernah berada dekat UITM Syakalam, di tempat tuan-tuan sendiri. Ya? Bersama dengan Raja Muda Polis untuk berbasikal. Dan pandangan orang tentang uh, mengenai keselamatan jaya raya, budaya rakyat Malaysia menganggap etika keselamatan tak penting. Mana ringan soal keselamatan dan bila musibah melanda baru mereka sedar tidak mengambil tahu tentang undang-undang dan peraturan jalan raya. Dan, dan kita nak kongsi tuan, tuan tentang akta pengantian jalan ni. Eh. Saya nak kongsi soal tak payah baca atas, saya baca bawah saja. Ya. Maksudnya uh, yang kami kuasa atau pihak polis ataupun uh, wadah lalu lintas sebenarnya kami ni uh, hanya ikut peraturan yang ditetapkan sebab dia dibuat semua dekat parlimen. Undang-undang ni dibuat parlimen, dia yang menentukan peraturan undang-undang ni, kami melaksanakan peraturan yang dilaksanakan dan hari ni saya nak kongsi dengan tuan apa masuk jalan. Termasuk apa masuk jalan. Ha itu nak bagi tuan-tuan. Dia kata mana majalah awam. Ni bagi tuan-tuan sebelum ni pindaan, sebelum ada pindaan undang-undang ni, majalah-jalan persendirian ni langsung kita tak boleh tindakan. sebab apa bila kemalangan jadi di Genting Highland dan jalan persendirian melebatkan dia orang tak boleh dapat perlindungan insurans dari segi insurans kenderaan tersebut. Maka ada pindah dilakukan di parlimen dan uh, mengarahkan semua jalan awam punya asal masuk kita boleh gunakan. Termasuk tuan-tuan depan -tuan, rumah tuan-tuan tu orang gunakan kita boleh ambil tindakan. Kecuali dalam memang kuasa rumah tuan. Maksudnya tuan buka pintu pagar depan tu dia panggil jalan. Termasuklah yang kita belum ni kita ambil uh, pihak polis dengan JPJ ambil dekat Dangkawi contohnya motor-motor -moto, motor yang masuk dekat dalam feri keluar je kita ambil tindakan. Dia masuk dalam undang-undang bawah section 2. Hatta penghutang jalan ya. Termasuk juga jalan dalam dari segi kata orang pembinaan ya. Termasuk juga dalam uh, dari segi kata orang pembinaan parit susu sampai ke tepi tu masuk adalah jalan dan untuk maklumat tuan-tuan, ini bawa seksyen cemak 1. Ini ni kemudian tebak kemalangan dan juga termasuk juga yang bandu, yang alkohol semua kita ambil yang bawah, kita ambil melebih dan tetapkan dari tiga konsep alkohol ni, ya, segi darah, pernafasan uh, dan juga satu gai kencing. Dan juga tidak melebihat termasuk juga tempat letak kereta. Maksud tempat letak kereta dekat kalau tempat tuan ada beli rumah kawasan tu memang letak kereta tempat letak kereta uh, ha, tu minta kebenaran. Dia ada petak tu semua ada gazetkan Kalau tuan letak ada, ada ada komplain ada aduan ha, kami akan ambil tindakan lah. Ada tiga agensi yang ambil untuk mengatakan tuan, tuan. Nanti kita akan kongsi siapa agensi tu. Mungkin ada soalan kat situ. Dan hari ni saya dah kita bawa section 2 juga. Apa masuk lalu lintas? Ah, ini kita tak tahu. Tuan-tuan apa masuk dalam lalu lintas. Macam ni kita ambil ni dalam perlombaan tak ada masalah. Kan anda boleh bersaing semua tapi dari segi ada penjagaan, ada ada sekatan yang bawah section tadi ya kita tengah tentang jalan tadi bawah section 70. Ha tuan-tuan tahu eh. Dan, dan dia ten, yang dah ditetapkan sebagai guna untuk pertandingan. Maka jalan ni digunakan tapi tuan-tuan yang ada orang naik basikal ni bukan untuk ada pertandingan apa. Maksudnya sekarang ni dia orang gunakan jalan tu bersama dengan orang lain, tak ada pengecualian pada mereka dan kita kena ikut peraturan undang-undang tersebut. Ya. Dia termasuklah basikal, transikal, kenderaan bermotor, ha, kereta rem kenderaan daripada setiap jenis pejalan kaki. Ha, maksudnya bukan apa tuan-tuan, ada yang kenderaan yang dikawal oleh pejalan kaki. Maksud dia pakai kontrol. Contohnya, Tumpulan perarakan polis tentera binatang ditunggang, digembala atau diheret. Apa maksud lintas? Masuklah kumpulan undang undang ni, kalau buku dia tebal dia akan cerita tentang, tentang kalau kendaan kalau masuk basikal, apa nama, untuk untuk kendaraan macam untuk binatang, dia tengok harus dipalang tanduknya contoh macam tu kan. Tapi kalau kita ni lama kan, kita tengok sisi manusia dengan binatang Daripada peraturan yang faham. Dan isyarat lalu lintas, ini kita nak kongsikan tuan-tuan tentang isyarat lalu lintas. Iaitu tanda-tanda jalan. Ya, ta, Macam tadi dah panggil pulau lalu lintas. Apa tu tanda-tanda pulau lintas, tanda yang putih ada jalan tu. Ha, tu tengok, table line, single line lintas eh, termasuk tanda-tanda tu. -tanda dan, dan masuk jalan tadi. Ha, untuk menunjukkan pada orang tentang penggunaan jalan tersebut. Ha, itu boleh tahu kan. Ini contoh soalan eh. Ha, dia kata jalan ni termasuklah juga untuk basikal. Tapi untuk berjalan kaki dia dapat pengecualian. Ha, dia beza kan eh? sebab dia panggil kenderaan tadi. Sebab kenderaan bermotor tidak bermotor. Termasuklah trailer. Trailer tu lagi tak ada bermotor. dia cari saja. Ha, contoh eh. Ha, ini contoh kalau tanda-tanda jalan kenapa boleh tiba-tiba jalan dulu tak ada tanda. Ha, ini kemalangan ni. Eh. Contohnya bila jadi kemalangan peraturan bawa dia lakukan sebab tu debuh raya semua tanda lambang ada lambang uh, warna kuning contohnya warna amber tu warna lembu kan ha, lembu lembu melintas itu. Eh, situ mau pagar ni soalan satu lagi saja tu ni basikal tak ada yang masuk ha, ni jalan yang dihaskan untuk basikal ha, ni dorong basikal yang tetapkan kita tengok dan soalannya ha, ni kita ambil isi muka apa nak tunjuk kat tuan, -tuan tentang peraturan undang-undang pada -undang basikal sendiri eh ha, ni untuk jalan untuk kawasan sekolah contohnya hak laju 30 km sejam ha, untuk basikal ha lah, juga kita tengok dan kawasan sekolah kita fikirkan orang nak melintas Lintas jalan ni ada dua. Kita tengok warna putih dan warna warna kuning. Selalu warna warna kuning, warna amber ni selalunya dekat traffic light. Ya? selalunya kita kalau nak pilih anda menyala, anda berjalan. Tapi lasan putih ni, anda kena berhenti kalau kalau ada pelintas penjalan Kita masuk basikal. Ya? Masuk. Termasuk basikal, ya. lintasan yang kaki, di bawah keadaan 37, ya, 38, memandu kenderaan gagal memberi laluan kepada penjalan kaki, Di laluan penjalan kaki, termasuk basikal. Kalau nak lalu juga sini, anda kena sorong basikal. Tak boleh menunggang. Ha, dia macam tu nak menundang ni. Ha, tak boleh memberi, menghentikan kenderaan, lindasan dan berjalan kaki. Maksudnya anda termasuk juga, dia tak boleh berhenti tempat berjalan kaki tu sendiri. Tadi, maksudnya beri laluan pada orang. Kedua, termasuk jalan yang warna putih, warna kuning, anda tak boleh berhenti kat situ. Termasuk basikal. Ha, denda tak banyak pun, 300 je. Uh, kalau nak buatlah. Tapi banyak salah yang tu yang masalah. Tapi boleh simpan uh, so, uh, persoalan tu sebab saya tengok pada slide insyaAllah. Dan kalau tuan-tuan rasa <tid> tak dengar tak apa. Tapi itulah peraturan yang tetapkan. Ni bawa buku keedah tebal-tebal eh, ni. Macam tuan-tuan kalau baca buku ni buku keedah ni ada lagi. Kalau masukkan dengan CP lagi banyak buku kena baca. Ya? Masukkan dengan uh, am je dengan apa semua kan. Kena ambil tahu semua tu. Sebab kita ada banyakkan buku kena baca dan nak kongsi dengan tuan tentang satu ya, sekejap keselamatan bagi basikal, kita akan cerita keselamatan bagi basikal so, kalau ada yang nak buka, uh, nak tanya pun tak ada masalah, nak tanya boleh tanya tak ada, insyaAllah kita cuba kongsi, kalau nak dengar dengar dulu tak apa insyaAllah, tentang keselamatan bagi basikal dan kita nak kongsi tentang keselamatan ni dan dalam peraturan, dalam keedah dua, dia panggil basikal ni apa, basikal elektrik dia kata artinya basikal dengan bantuan kayu berkuasa sekadar berterusan maksimum Uh, 0.25 awak kelajuan mencapai 25 km sejam. Dia mesti bawah ada 30 km sejam. Itu, itu basikal. Mesti ada bantuan kayu. Kalau tak, dia perlu didaftarkan kenaan sebut. Dia ke bak guna raya perlu daftarkan. Kalau bermotor atau elektrik. Uh, dia macam tu eh. Sebab basikal elektrik dia ada pengecualian. Sebab di bawah ni, di bawah uh, section seksyen uh, 2 akta penyelan tapi untuk makluman tuan-tuan mungkin ada perubahan yang akan dilakukan tapi buat masa ni masih dekat kuasa dalam peraturan masih lagi 25 kereta sejam kalau laju benda tu kalau lebih bentuk dia perlu ada sebab jalan raya ni tuan-tuan dia kalau untuk makluman contohnya ada jenis kenderaan tadi nanti kita kongsi nanti ini tuan-tuan basikal <tuh> ini kalau tuan-tuan nak -tuan basikal dan nanti dia beritahulah tentang apakah apa-apa uh, yang ada dekat kita punya basikal ni kan. Kita ada uh, sebelum naik basikal, kalau naik kereta kita ada sistem powder. Kalau naik uh, motosikal kita ada formula. Namanya formula dia T-clock. Tapi kalau naik basikal dia ada... Ingat huruf M, ha, itulah basikal. Ha. Huruf M macam mana buat pemeriksaan sebelum anda bergerak. Tuan -tuan. Tapi, nunggang basikal, satu amalan yang baik. Tapi ingat, kena jatuh buruk padahnya. Kan? Tapi apa segi pakaian dan kelangkaan keselamatan yang perlu ada pada basikal sebut. Apa yang perlu ada perlu dilakukan ketika berbasikal dan apa yang perlu ada pada basikal sebut. Yang ini kita cerita pasal tiga perkara, iaitu ciri-ciri kebasikal peraturan basikal iaitu undang-undang atau cara basikal yang lain termasuk ni termasuk dalam peraturan undang-undang yang ada dalam, dalam buku kaedah yang ada tahun 59 disebut ya pertama sekali kita sedia maklum sebelum naik basikal tuan-tuan ha, ni saya badan saya rasa saya tak akan cerita kat tuan-tuan saya badan dengan basikal yang ada kedudukan bukan sebenarnya benda ni berkait dengan buku kaedah sendiri dia kata macam mana anda perlu berbasikal dia kata apa yang perlu anda ada perlu tak ada ya termasuk ketinggian jangan menyakitkan tuan, -tuan lagi tahulah ya bahagian tuan, tuan untuk jagakan terapi bagi lagi baik pada orang bagi dia orang sihat kan jangan jadi menyakitkan bersukan sebut atau perkendaan sebut Pertama sekali kita tidak maklum untuk bazikal kita minta dia pakai topi keselamatan. Tapi untuk makluman untuk menaik sikap ni, topik keselamatan bukan benda yang wajib. Eh? Tapi kita minta dia pakai supaya dapat lindungi kepala. Ya? Dan kita minta pakaian cerah dan dalam undang-undang memang ada peraturan makan cerah. Ya? Jaket keselamatan kita minta supaya anda dapat dilihat lagi ya? untuk mahal tuan-tuan. Memantau cahaya bagian belakang, ini wajib. Kalau tak ada, kita boleh menjenakkan saman. Ya? Memantau kat jari-jari jari jari ni, kita ada barang yang harus ditambah tapi sebenarnya tak wajib dalam peraturan undang ya. Lepas tu pek siku dan lutut ni kita minta lah kepada yang lain tu sebab apa tempat yang mudah jatuh termasuklah pakai sarung tangan sekalipun ya macam contohlah ya pasang tangan tak perlu segi mudah lampu hadapan ni wajib loceng wajib eh pemantul cahaya bahagian hadapan wajib nanti kita tengok cara detail bagi kaedah hang dia tau eh mantul cahaya je hari ni kita beritahulah termasuklah dekat dekat kita punya tempat pengayuh sini belakang bawah tu ada aa, mantul cahaya ha, itu salah satu yang kita harapkan tuan-tuan di segi pemakaian dan bolehlah pakai kasut yang sesuai bagaimana yang akan kemudianlah ya Ni tentang apa itu dalam buku kaedah dekada lebur raya Ini uh, raya ni. Ni dalam buku kaedah ni tuan-tuan. Ha ni buku kaedah ni yang saya cakap dengan tuan. Dalam ni kalau buka boleh peraturan bawah 35 kurungan 2 menunggang basikal tanpa masa lampu di waktu malam hari. Kalau tak apa tanpa naik basikal tanpa lampu matam hari ah uh, kita tindakan termasuk kenderaan yang lain sebenarnya, sebenarnya berkaitan tu jelas panjang je, je, je. termasuk kenderaan kereta-kereta uh, kata -kereta, orang kereta -kereta -kereta perlu pasang lampu di malam hari Kan? bila gelap dia pasang ha, dia memang tu bila gelap ha, tapi untuk basikal malam kena pasang sebab sekarang ni dah dia malam dengan siang ni payah sebab dulu bila satu ni antara semenanjung dengan dengan Sabah Sarawak dari segi masa tengah jam yang awal kan dulu pukul 7 sebelum pukul 7 pagi 7 malam lampu kena pasang tapi sekarang ni panggil bila gelap kena pasang termasuklah masuk terowong sekali pun terowong tu kena wajib pasang lampu juga tu pasang lampu ya. Menunggang basikal tanpa lampu merah di belakang di waktu malam hari. Lampu belakang tu mesti ada lampu merah. Sebab untuk maklumat, tuan-tuan semua si kenderaan ada tiga cahaya boleh keluar dari kenderaan. Iaitu pertama cahaya utama depan warna putih, cahaya belakang warna merah. Kalau kereta pula mesti ada lampu signal atau eh, warna warna amber tu menyala 60 hingga 120 minit. Setiap undang-undang tu ada semua kedudukan jarak semua dia bagi tahu eh. Ya. ketinggian lampu ya, kalau kalau untuk kenderaan lainlah eh. Ya lampu dia tak lima kaki tak lebih daripada lima kaki bukan jalan. Ha maksudnya bas dua tingkat pun masih bawah lima kaki. Kalau tidak silau ke orang ya. Eh? Kalau tuan-tuan tadi ada rasa macam silau apa boleh buat aduan kepada kami lah nanti ya. Eh? Pemasangan lampu sebenarnya pada lampu warna putih di malam hari. Maksudnya tiga lampu tadi kalau pasang lampu warna hijau ke biru ke tak boleh ya. Eh? Ada tengah tu pasang lampu kelip-kelip warna-warna lain tu. Ada tak boleh sebab yang boleh berkelip hanya lampu signal saja. Ha, itu masalahnya. Sekarang ni lampu dia boleh beli dekat topi ke ya, dekat whisker dia ada aka pasang, lampu dia akan tunjukkan jalan tu. Itu lagi bagus. Tapi tak dia berkelip sebenarnya. Ya, untuk mata tuan-tuan eh, hanya lampu signal saja. Itu tentang peraturan undang-undang. Bila letak jaya walaupun tak ada lesen, dia guna jaya kena ikut peraturan sebut. Ya. Dan uh, ini pakai helmet, eh, pakai topi keselamatan untuk uh, untuk naik uh, basikal. Kita minta lah, ya, kita nak selamatkan kepala kita tu. Walaupun benda tak wajib, dan macam-macam orang pasang, uh, pakai yang terbaik supaya anda jangan terlibat kemalangan. Cara pasang, cara letak. Ada juga yang ada sirim uh, untuk keselamatan. Ya, takut dia jatuh, benda yang pertama jatuh akan kena kepala, tapak tangan, siku. Ha, itu akan jadikan kecederaan pada tuan-tuan lah. Sebab kalau naik kenderaan ni, kalau naik basikal, menunggang basikal ni, bawa sekarang ni buku semua nak buat laju kan. Ha, buat laju kan macam pelumba. Ha, itu kita risau. Bila dia jatuh, dia raya, payah. Macam tadilah, kita tengok segi sedutan tadi, tengok macam mana mereka naik basikal. Eh? Kita risau kat sini sebab kepala kita ni macam telur je. Kan? Tapi benda tu lah yang akan simpan kita. Walaupun muka handsome, tapi kalau otak dah tak tak boleh pakai kata orang otak tak bagus kata orang uh, yang cantik ke yang handsome ke semua orang tak pakai dah kan sebab tak ada nilai pun sebab kita ni beza kita ada kat atas kepala ni kita jagalah kalau tak kepala lutut lain ha, itu kita minta kan tapi tak wajib tapi kita minta dia pakai sebab benda ni kalau dia wajib kan kalau anak basikal nampak tak pakai ni nanti masalah itu peraturan tak ada masalah peraturan ni nanti dibuat balik kalau dibuatkan undang-undang kita orang hanya melaksanakan peraturan undang tersebut okey ini basikal, ha, keselamatan bagi basikal juga, handle, brake, loceng, tayar. Ha, dia sebenarnya wajib lah sebab tayar termasuk dalam kategori dalam bawah kaedah. Dia kata tayar yang paling nipis adalah 2 inci. Yang paling besar kita boleh tengok jumlah sebab 2 inci ni untuk tayar basikal. Ha? Tayar mesti ada bunga, ha, contohnya. Ha? Dia tak panggil house. Dalam undang-undang dia panggil house perlebihan. Loceng perlu ada. Sebab tu lah ambil lesen memandu tadi untuk hadirin tuan ada dua perkara kita yang OKU yang kita tak benarkan pertama orang buta kita tak akan bagi lesen pada orang buta kedua pekak dan tuli sebab dia orang tak boleh dengar apa yang bunyi horn ni apa itu kita minta sebab tu kita minta tuan-tuan nak tuan, loceng dalam buku kaedah memang jelas iaitu mesti ada loceng dan mesti ada break. ah ha, ni tak ada brek payahlah kan meskala BMX semua tu sebab kita ada faktor yang macam laru semasa kita ambil tindakan apabila basikal-basikal spek yang masuk tak ikut spek yang ditetapkan pada awalnya kan ha? tapi abelian masuk untuk kenderaan untuk bersukan uh, untuk kementerian abelian bersukan masuk maka kita kat situ lah basikal, basikal yang tak ikut spek yang ada dalam buku kaedah sendiri bukan ada pindah-pindah dilakukan itu seserah handle ya, situ tengok handle lah ya. kalau tengok kereta yang basikal chopper tu lagi tinggi kan ha, tengok kan tempat duduk apa ada rantai mesti ada tempat duduk mesti ada apa ada rantai kita tengok kan ya, dia pakai kapling ke apa itu contoh eh. Ya. dan kalau tuan-tuan kat sini cadang nak pakai aa, nak bawa apa nama segi kat orang uh, pengukur orang jauh dah sebabkan sekarang ni bawa handphone semua kan mesti bebas tangan eh minta kerjasama tuan-tuan. Kalau masih pegang handphone bagi berbasikal sebelah tangan satu kesalahan. Dia panggil cuai, boleh ambil tindakan situ. Ada kaedah nanti kita bacakan satu-satu. Panjang cerita dia ada lebih kurang dalam 16 peraturan-peraturan basikal -peraturan bila berada di jalan raya. Ha, termasuk motosikal atau masih berada pada sebaki ke apa nanti kita akan terangkan tuan-tuan sikit Loceng eh. ya. Eh. minta tolong tuan-tuan loceng -tuan. kalau jenis yang ada bunyi tak ada masalah lah. Ha, sebab dia wajib untuk jaga jalan raya ni mesti ada pendengar untuk kita bagi tahu untuk pergerakan tuan-tuan. Kita kat belakang kan dekat tuan dekat depan atau tuan dekat belakang kita dekat depan jalan kaki. Sebab tu kalau jalan kaki kita minta kerjasama kalau pejalan kaki minta jalan melawan arus supaya dapat melihat kenderaan ya. Dan juga ini kendang basikal ni keedah yang tadi yang disebut oleh pihak polis polis tadi ya. oleh Polis daripada daripada Penterjaya, dia punya pegawai sana, dia punya incas, iaitu cekatan terhadap penunggang basikal bagi basikal. Rola 3, ini bawah keedah, eh. di bawah rola 42 kurungan 1, ada penunggang basikal tanpa brek yang baik, apa yang saya ingatkan. Ya, menunggang basikal tanpa loceng yang berfungsi Kalau loceng ada tak fungsi tak guna Menunggang basikal duduk selain daripada bercelapak Maksudnya tempat duduk tu ya, Masih duduk kat situ Menunggang basikal mau barang sebelah tangan dia tak boleh bawa sebelah tangan dia mesti ada dalam bakul ya menunggang basikal dengan dua tangan tidak memegang tidak memegang dia punya pedal pedal handle, paddle, handle. Ha, dia kena dia angkat tangan semua tu tak boleh ya boleh ambil tindakan yang bawa penunggang semasa berbasikal, basikal maksudnya naik basikal tak boleh bawa penumpang ya dan juga menunggang basikal secara bersaing dia tak boleh ya menunggang basikal Untuk kepala dengan kain yang menghalang ni tahun 59 punya sebab banyak yang naik basikal pakai kain plekat tu kan ya. tutup atas kepala sampai nampak tak nampak orang kan. Nah, itu tutup muka sebab kita dah mata tak ada, penglihatan terhalang, ini masalah. Itu buku kaedah eh. Barang perubahan nanti akan dilakukan seserah kepada uh, orang yang berkuasa di situlah. Okey, yang ni salah satu. Ada section, ini buku section. Nah, ini kita buat tangkapan untuk polis JPJ dan wala kita buat tangkapan kepada orang yang tak bekerja sama untuk akta akta jalan kita buat tangkapan tapi untuk untuk basikal dia ada kurungan tiga ya seorang pegawai polis warden lalu lintas apa itu warden lalu lintas banyak orang tahu warden lalu lintas tu tengoklah macam dekat KL dan BKL eh ataupun uh, masih di tentempatan eh pakai uniform tu ah eh? dia panggil sebab akta ni dia ada tiga kuasa yang dia ada dulu ada empat eh dulu ada empat satu lagi dulu bawah yang apat dulu sekarang ni apat dah masuk bersama dengan JPJ uh, bersama dengan geng apat ni eh? anggota kuasa apat bersama kita kita buat syasatan, buat uh, siasatan atau aduan yang tentang kendaraan kendalan uh, perdagangan ya eh? dia boleh kita tahan ataupun sita. Kalau macam kereta tuan atau motor tuan, kita sita bawah sesi nombor satu. Ini akta pertahanan jalan termasuk pihak polis, JPJ atau wadah lintas sendiri ya. Kita boleh tahan. Tapi untuk basikal kita tahan bawah section 112 kurungan 2. Ya. Dan, dan kita buat siasatan bawah 42 kurungan 1 yang tadi. ya Siasatan apa masuk jalan tadi. ada ha. Dia patah balik ke belakang semua tu. Ha, cerita balik. Ah ha. boleh denda. Dia kata maksimum 2,000 je. Ah ha. penjara maksimum 6 bulan. Ha. serah pada hakim. Macam ni ya tuan-tuan, kalau tuan-tuan selalu kena tindakan saman lah contohnya. Saman tu notis metode kesalahan. Salah tak tuan-tuan? Kalau rasa salah, tuan boleh bayar kompon. Rasa-rasa tak nak tak mahu salah, pergi ke mahkamah. Ha, kita ambil ambil satu roya untuk kita bicarakan kes. Ha, itu lebih kurang lah. Tapi setelah pada hakim atau majlis serik yang ada hukum serendah mungkin pun boleh. Macam saya dulu pernah ambil tindakan kepada budak-budak naik motosikal. Denda dia hanya bagi amaran. Itu pun adalah denda dia. Ha, terserah pada hakim nak denda maksimum RM2,000 boleh. Nak RM5 boleh. RM10 boleh. Terserah pada Nia ya, Eh? Ha, dan masa tuan nak berdialog dengan orang gunakanlah macam mana cara untuk dapat kurang. Tapi kalau yang kes melibatkan minimum, ha, maksudnya denda dia, dia, dia maksimum. Eh? Minimum RM5,000 ha, itu minimum. Ha, tak ada insurans contohnya. Ha, denda minimum RM1,000. Ha, ataupun kita boleh tahu. Ha, maksudnya denda kat situ. Sebab tu saya minta perlindungan insurans tu ada. Eh? Ha, dia, ada atas sebelah tu. Ya? Ni basikal daripada BMX. Ha, jadinya si, ha, basikal yang kita tengok. Basikal lajak ni. Eh? Ya. Budak-budak anak-anak adik-adik kita. Yang, ataupun orang luar sana pakai basikal untuk kita lajak. Gun dia kata kan. Ha, basikal ni. Ha, ni kita tahan bawah sitar tadilah dengan tak ada cukup spek ada brake pun tak ada tu contohlah kita ambil termasuk juga kita ambil juga kalau pihak polis kita ambil satu lagi tindakan iaitu bawa akta Uh, tiga-tiga akta kanak-kanak 2001 lah ha, yang sebab, uh, yang menggunakan sebab ikut macam net basikal ikutkan bawah 14 tahun ke bawah uh, ibu bapa berajib uh, untuk mengetahui anak-anak macam mana cara uh, dia mesti ada apa nama iringan ibu bapa sebenarnya kan bapa dia bertanggungjawab Termasuklah kalau contohnya kita bagi penangan pada perjalanan kaki kan. Untuk anak-anak suara gendah ni mesti boleh pimpin tangan. Contohnya mesti ada wadah lintas kat situ Eh? Sebab mak bapak tu bertanggungjawab. Sebab bin dia bapak dia. Kan? Wali ya kuno nya tapi tak taga kan tu kan. Tapi susah. Tapi beritahu denda dia. kalau akta kanak-kanak dia lagi tinggi lah denda dia. Itu maksimum. Terserah pada hakim ya. Ini peraturan-peraturan pakaian cerah. Ini saya nak tunjukkan tuan. Saya rasa saya dah masuk ke sini. Nanti terkongsi. Pakai yang masih cerah Masih ada cara Dia ada jalan raya Ya Selesai menunggang sebelah kiri jalan aa, Sebelah kiri ni maksudnya Jarak macam mana Atau boleh tahu Nanti kita Kalau tak ada nak ya, saya terangkan balik Ya Menunggang dalam satu deretan Jika berkumpulan aa, Kalau nak naik kumpulan Macam mana pun Mesti dalam deretan Ada pecahan Kalau tengok kat sekumpul Dia bagi 5, 5, 5, 5 Okey contohnya kan Jarak antara sebuah atau Berapa jarak pula Itu peraturan yang ada Kat sini belum lagi ada pindaan yang tak diluluskan oleh AG lagi. Tengok nanti macam mana kita ambil tindakan. Sebab anda kalau rasa nak berkumpulan, nak bersembang tepi jalan, Dan anda masuk pertandingan lah. Yang raya ni kita kongsi bersama. Kan? Orang lain bayar uh, bayar bayar pecukai kenderaan. Anda percuma. Ha, contoh naik basikal lah. Saya cakap kan. Ha, basikal bukan harga murah kan. Harga tinggi pula tu. Pakaian pun hebat kan. Sebab nak tunjuk penampilan kita naik basikal tu. Kan? Kalau rasa-rasa hebat, lagi elok ke? Mereka tak mahu bukan nak cerita kan. Tapi kita, kalau nak dia hebat, jadi atlet kan, jadi ahli sukan kan. Betul-betul. Tapi kita sebenarnya nak berada untuk untuk kesihatan ni. Dan pertama, kita fikir kan. Ni jarak, pastikan kedua tangan memegang pedal tadi, membawa barang sebelah tangan dan tadi dalam keedah semua. Lampu berfungsi dengan waktu malam, lampu break, mesyarat tangan, belok kiri dan kanan. Syarat ni kena bagi. Sebab dia tak ada lampu syarat. Tuan-tuan, ha, guna gamet lesen motor itu macam mana? Kita ambil contoh sini eh. Okey, nak belok ke kanan bagi bagi tanda ke kanan. Belok ke kiri bagi kiri dan pelahan uh, perlahan kita bagi. pelahan uh, perlahan kita goyangkan tangan. Itu adalah tanda lagi. Kalau nak kalau nak berhenti kita angkat lagi tangan. Ha itu tanda berhenti. Itu tanda-tanda syarat tangan eh. Ha, itu banyak lagi kalau tuan-tuan yang ikut bersukan dengan orang yang untuk atlet, dia akan banyak tanda-tanda yang bagi. Kan? Kalau macam konvoi ke apa, dia akan beritahu lah macam apa yang nak apa nama nak ke depan nak ke belakang contohnya ya, kan ada pakai pencoki ada yang pakai benda-benda kundur lain lah dari segi uh, pakai telefon sekarang ni macam-macam kan tapi untuk makluman kalau tuan-tuan nak belok ke kanan atau ke kiri bagi isyarat supaya orang belakang tahu sebab kita tak tahu hati tuan-tuan kan apa yang ada dalam tuan-tuan kita tak tahu kan yang nampak zahirnya kat luar kita nilai kat luar maka kita tindakan kita kat luar dia kata hati dia sebaik mana pun dia kata ah cik hati saya baik dia kata saya bukan tak nak buat macam ni. Saya terlupa. Anda bukan terlupa. Anda tak amalkan. Benda ni kalau diamalkan, selalu buat, benda tu jadi amalan. Ha, kalau ikut kita, tahulah 40 hari kita buat benda yang sama, benda tu akan jadi amalan. Tapi kalau ni saya skala je, dia pun lupa. banyak kita sebab mudah dilupakan. Tapi minta kerjasama, kalau terlibat kemalangan, kita beritahu. Termasuklah, kalau peraturan-peraturan tu, tu kata, kalau Datuk jumpa dekat simpang, anda kena berhenti. Kena berikan laluan kepada utama. Lampu isyarat, kena berhenti ikut peraturan tanda-tanda jalan atau nusyarat yang beritahu tadi, semua kena ikut. Ya? Ha? Anda tak dikecualikan. Anda kenderaan yang tak bermotor. Tapi kena ikut peraturan dan ikut ikut uh, laluan lalu lintas. Anda tak boleh melawan arus. Tapi kalau buatnya ada lorong untuk motosikal, uh, basikal, anda boleh digunakan. Kalau tak diwatakan tidak, tak kita ambil tindakan. Ha, dan denda, denda kat situ. Sebab hidupnya ada peraturan. Macam tuan-tuan belajar pun ada peraturan yang ditetapkan oleh pihak Pihak, uh, pihak pengurusan contohnya itu tujuannya. Sebab peraturan untuk meningkat kita lebih jadi lebih baik. Itu saja tujuan ya. Apa yang anak nak bincangkan? Ada apa-apa pertanyaan tak? Sebab kalau saya cerita saya nak Kalau cerita detail kan nanti tuan-tuan jadi jam. <laughs> ada uh, tak benda -benda tanya? macam ada satu soalan tadi. Ada ada ada. Kalau ada tolong uh, tolong baca uh, tu. Ada tanya uh, berapa jarak Um, kebolehlihatan pengguna jalan raya, jalan raya yang lain jika penunggang basikal memakai baju gelap cerah dan cerah dengan pemantul cahaya maksudnya uh, kalau berapa jarak yang orang lain boleh nampak penunggang basikal dekat jalan raya kalau dia pakai baju gelap yeah, uh, okay. sebenarnya itu saya tak sempat nak kongsikan dengan Puan Kausarian saya dia, dia kita dah ada kalau siapa sudi masuk ke laman ke FB kita uh, apa nama MKGR punya untuk penerangan tentang pemakaian baju cerah ni. Dia ada baju yang kita pihak Pihak kita pun macam pihak kita daripada JPJ sendiri pun sebelum ni kita buat kempen untuk boleh kelihatan supaya anda dilihat. Dan macam orang lah kalau pakai dia minta maaf dia cerita lain sikit Kalau pakai sensor kan Ataupun sikap belah tepi kena orang Orang nampak lah kan ha, Atau pakai make up kena mungkin nampak Tapi pakai yang cerah ni maksudnya Bila waktu siang Pakai yang cerah tu Dia dapat ambil ah, cahaya Tapi waktu malam Dia dari segi pemandangan tu Sebenarnya ada Ada ukuran dia tak masuk kat sini Nanti saya kongsi kongsi kat, kat Puan Nanti kita kongsi dalam Grup yang ah, bagi tahu Dalam ah, Uh, pemandangan dari segi uh, pemantul cahaya sendiri ada pemantul cahaya baju putih ada yang pemantul cahaya yang dapat dilihat jarak dia berapa ada yang sampai 60 60 meter ada 100 meter tujuan berapa kalau dia nampak dia jauh kita nampak dari pemantul cahaya ni tentunya dia dapat boleh kita hentikan kenderaan. Macam tuan-tuan eh, minta maaf eh. Kalau tuan-tuan kat sini tahu tak, yang untuk segi tiga keselamatan tu, eh, untuk bawa kereta kalau kemalangan berlaku, anda letak segi tiga belakang kan, orang letak dua meter je. Hakikat lawan undang, lima puluh 50 Lima puluh 50 tujuannya letak sejauh mungkin kat belakang lima puluh ada dua tiang tu. Eh. Untuk kalau dia nampak, dia jauh dan nampak tu, dia kalau langgar, langgar dia sahaja. Bukan langgar kereta tu. Contoh lah. Itu, itu beritahu lah. Tapi boleh kelihatan eh. Saya rasa saya dah ada kongsi video dengan, uh, dengan dengan Encik Kausar kan ha, Boleh kongsi kaya kaya. Ha, nanti kaya, Nanti kita Tapi untuk Susah benda nak beritahu tu Benda uh, Sukatan tu Tapi dari segi Katakan teori ni Adalah beritahu eh. Dari segi Jarak dia Jauh dia Ada 50 meter Ada yang Boleh nampak 100 meter Kalau ada Pemantul cahaya Ada cahaya Ada lampu lagi Lagi, lagi terang lah. Untuk kita nampak orang Nampak lihat kita Contoh macam contohan lah. Kalau masuk tempat yang gelap Cahaya Satu cahaya pun tak ada Lambat tindakan mata kita Sebab kita ada Buta mata kita ni bila nampak cahaya tu kita nampak nampaklah kehadiran orang lain. Tapi kalau orang yang ada dalam gelap dia nampak. Bila kena cahaya pula terang dia akan nampak lagi. Terus tak nampak. Eh contoh ya. Eh? Uh, ada pertanyaan ya, lain ya. tak? Nanti okay, kita kongsi Ada share ada. Dia. Ada dekat lagi satu soalan. Ya, saya. Ah, uh, assalamualaikum tuan. Ni daripada Bad Aziz. Uh, okay. Hadi tempat. daripada Amirah uh, Amira Roslan ni Bad Aziz tanya bab menunggang di kiri jalan saya setuju. Cuma ada kala kenderaan lain contohnya kereta atau lori yang memotong agak terlalu dekat dengan basikal. Keadaan ini menyebabkan tarikan angin kepada penunggang basikal dan ya, betul. boleh menyebabkan kemalangan. Adakah ada kewan cara tunjuk ajar kepada pemandu kereta atau lori ketika memotong basikal? Dia basikal dengan motor sama aja. Jarak yang diberikan, uh, diberikan kepada bahagian sisi dia bangis dari Bekon Satu Meter, uh, untuk mandu mana, dia ada bau kaedah ni uh, ni ada dalam buku ni, kalau uh, kita bagi terang, lah, ni ada depan, nanti saya kongsi, akan. boleh ikut nanti eh, kita kongsi sikit uh, tentang, uh, boleh nampak tak? Hmm. ni ada cerita kat sini tau, ah, ni ada buku, tak nampak lah, kita silau, dia ada, dia kata bahasa basikan ni, mesti bandu sebelah kiri dan uh, dia beri ruang kat situ Lebih kurang kita bagi sama dengan motosikal Lebih kurang dalam uh, Tiga kaki ataupun satu meter Untuk kita mengelak kenderaan Kalau buka apa nama pintu Kalau dalam parking kat tepi jalan Di pintu kan Okey contoh contoh, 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 lah Tapi ikutlah trafik Sebab tu yang tuan cakap tadi uh, Bahaya dia orang motor Sebab tu kebat lebuh raya Kami dah uh, arahkan uh, Semua di lebuh raya Basikal tak ada masuk sebab apa? Bila rintangan angin tu macam naik bot, dia akan bawa angin tu, bawa air tu, dia akan bawa koyak, koyak ke tepi tau. Tapi bawa kereta pula, bawa kereta dia bawa tolak angin. Kita tak nampak angin tu. Tapi dia rombakkan angin tu dapat dirasa kan. Ha, sebab tu dia akan, ke kanan dia tengok pula kalau kita ni badan ringan, terbang pula dia kan. Ha. tapi lah undang-undang buat masa ni dalam peraturan. Sebab undang-undang ni tuan-tuan boleh bangkitkan. Sebab undang-undang ni bukan benda yang kata orang tetap, dia akan berubah. Kan? Kalau rasa benda tu sebab itu kita ada buat kajian kajian dekat Meros ada buat kajian dan macam cadangan diberikan kan apa tu kalau kita ni kalau melibatkan kewangan atau melibatkan benda yang perlu dibayar sebab keselamatan tu dia kata perlu dibayar contohnya keselamatan perlu dibayar kena pakai topi topi tu kena keluarkan duit contohnya ada segi kelengkapan kelakan lain kan kena pakai baju rintangan angin sebab tu kita pakai baju fit fit ha, contohnya lah kalau nak kita tapi kalau nak pakai yang mana boleh tapi hakikatnya masa mandu tadi dia kira Memang ruang tu kita ada bagi tahu kata kalau nak motong tu ambil ada step 10 peraturan motong. Ada 10 peraturan motong, ada yang bagi 12 peraturan motong. Nak motong kenderaan ataupun tun kenderaan termasuklah tu, tu basikal, motosikal sebut. Ha, tapi adakah tahu tak yang bertanya tadi ada lesen tahu tak 10 peraturan basikal memotong. Ha, itu nak tahu tu. <laughs> Masih ingat lagi tak boleh kelas KPP yang duduk 5 jam tu ataupun dah hilang tak duduk kerja bagi ibu jari contohnya contoh macam tu lah. Kita bagi tahu. Tapi benda tu masalahnya masa dia ajar, benda tujuan nak ambil lesen dulu orang-orang sebelum ni pun hanya tujuan untuk dapatkan lesen dia. Bukan tujuan untuk keselamatan dia. Sebab tu banyak berlaku kemalangan. Kan? Dia orang minta dan kata uh, dari segi pengajaran untuk untuk basikal, untuk orang naik kereta, motor. Kita tengok yang Singapura punya. Uh, saya pun dah kongsi dengan tuan yang Singapura punya puan. Uh, dan Singapura punya tentang perbincangan macam tu. Itu pun dalam perbincangan kita masih ke edit lagi untuk uh, bagian untuk pindahan undang-undang akan lakukan bagaimana kedudukan ni ataupun basikal ni harus diasingkan terus. Tak ada nyaya macam mana motosikal sendiri kita minta diasingkan. Kalau pergi kat lengah luar basikal, motosikal contohnya debur raya langsung tak ada masuk. Kat Malaysia boleh masuk. Ada ha, contoh lah. Tapi kalau tak bagi masuk data, diorang ni tunggu pendapatan macam mana? Ha, itu isu dia banyak. Itu pasal sikap speak up lah. Sebab tu kita minta kat duduk kat sini, bersama fikirkan dan kebaikan yang kita buat. Sebab benda ni, undang-undang yang risau, undang-undang boleh berubah. Siapa yang mentah nanti, siapa yang ni, dia akan berubah ke peraturan-peraturan tu. Tapi segi penguatkuasaan tu, ah, macam mana pula? Ha, contohnya bagi tahu eh. Contoh segi menguasai basikal ni banyak kita tak mengenakan lagi hanya nasihat. Termasuk juga untuk uh, CRS. Undang-undang dah ada pasal kursi keselamatan kanak-kanak saya contoh bagi tahu eh. Undang-undang dah ada. Insurans rasa sekono. Bila insurans kata bila anda dah insurans kenderaan, anda tak pakai kursi kanak-kanak contohnya, kan? Anda kejebak kemalangan insurans takkan cover. Contoh macam itulah. Ah, ha, tapi Mak kuasa nak bertambik tindakan. Kalau kita mak kuasa dia kata pula macam-macam. Dia mak kuasa macam kami lah. Macam kami Bawa kuasa pakai baju uniform atau pihak polis atau ada lintas, kerja memang cek samanya. Kalau cari ke, uh, Cari kebaikan, apa tu nasihat, itu uh, bagi masyarakat, bukan kerja penguat eh, kuasa. Atau contoh macam itulah. Tapi apabila kerja menjadi enakkan, nanti mereka bertikaikan. Dia tak kerja lain lah. Nak kerja menyaman orang, menyusahkan orang. Memang kerja tu memang menyusahkan orang. Sebab kami kerja, apa tu rasa tak puas hati pergi mahkamah. Bagi pihak kami pula yang tim yang kami ada sekarang, kita ambil gambar saja. Ha, contohlah. Tapi basikal mana ada nombor pendaftaran. Tak payah pula. Kan? Macam dah ambil gambar. Orang pun dah pakai spek, pakai kopi, pakai yang kita pun tak kenali kan. Itu ha, jadi masalah Itu, tu. Itu tu buat tangkapan terus. Kan? Ataupun tahanan terus untuk kami ambil tindakan saman ke diri. Dia mengenai saman terus. Itu ha, tu salah satulah. Sebab anda tak lari daripada undang-undang ni. Sebab anda jaya raya kena ikut. Kan? Ha, dia kena ikut peraturan undang tu. Yang saya terangkan bahawas uh, tadi dua uh, apa itu jalan, apa itu lintas apa itu uh, apa ni tanda-tanda lintas anda kena patuhi. Ya, itu segitulah. Ha. Uh. Ada lagi nak tanya tak sebelum kita nak cerita yang lain sikit tentang undang-undang ni? Ah, uh, dah Bukan tak ada. Cik Sani ha? ada lagi 10 minit, Cik Sani. Okey, okey, kita boleh kongsi sikit lagi. Uh, ini ni tentang kalau tuan-tuan kat sini naik uh, bawa basikal kita kadang dia ya, seronok kan tak kayuh tak apa kata orang tapi basikal nak kena tunjuk dekat orang sebab harga basikal pun menarik kan eh, sebab cakap tadi kan ha nah, tengok aku basikal aku tapi kayuh belum tahu lagi tetap 1 km ke 2 km tapi untuk tujuan nak bawa untuk basikal dibawa pada kenderaan anda benda tak perlu mendapatkan kebenaran tapi lebih baik kita minta anda buka